Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar lagi matematik tahun 1 di dalam tajuk tolak. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran pada hari ini, Cikgu harapkan murid-murid dapat menolak dua nombor dalam lingkungan 100 dengan pelbagai strategi pengiraan. Soalan 1. Akid ada 15 gasing, dia beri 8 gasing kepada Amar. Berapa gasing Akid yang tinggal? Soalan ini kita akan tukar kepada ayat matematik. 15 tolak 8 sama dengan berapa? Jadi ini masih dalam fakta asas tolak. Kalau murid-murid yang masih ingat, dia terus dapat jawab ini. Tapi kalau masih belum ingat atau menguasai fakta asas tolak, kita kena buat gambar. Ini ada 15 gasing. Keluarkan 8 atau tolak 8, maka baki dia ialah 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, baik. Oke, soalan yang kedua, tolak 7 daripada 63. Tolak 7 daripada 63. Kita kena tukar soalan ini kepada ayat matematik. Ayat matematik. Kalau tolak, mesti nomor yang lebih banyak di hadapan. Jadi 63 tolak 7 sama dengan berapa? Ini ayat matematik. Mari kita lihat bagaimana cara menyelesaikan soalan ini. Cara satu, kita kena buat ataupun wakilkan soalan ini kepada bentuk gambar ataupun petak-petak ataupun blok. Jadi 63 diwakili oleh nilai seperti ini. Di nilai 10 ada 6 blok 10 10 yang diwakili oleh 6. 10 itu 6 dan sa itu 3. Nih, 3. Jadi kita kena tolak 7 daripada 3. 3 itu tidak cukup. Sebab kita mau tolak 7 itu dinilai tempat sa. Jadi kita kena ambil 1 daripada 10 ini pergi ke sini. Jadi dia akan jadi seperti ini. Di sa itu tadi, itu yang 10 kita pinjam itu, dia akan jadi seperti ini. Jadi dinilai sa itu akan jadi 13 yang dan dinilai 10 ini sudah berkurang sebab 10 itu sudah pindah di sa. Jadi dia tinggal 5. Maka kalau tolak 7, kita akan tolak 7 pada sini. Tolak 7 kotak. Jadi itu sa tinggal lagi 6 dan itu 10 tinggal 5 sebab sudah kena pinjam 1 kan 10. Jadi jawaban 63 tolak 7 sama dengan 56. Mari kita lihat cara yang kedua. Cara yang kedua kita guna bentuk lazim. Dalam bentuk lazim murid-murid kena ingat itu nilai tempat. Nilai tempat yang pertama nilai tempat sa dan susun soalan ini mengikut nilai tempat. Ini 63 tolak 7 letak di sa, tulis sama dengan besar. Jadi kita mesti tolak bermula daripada sa dulu. 3 tolak 7, mesti dari atas tolak yang di bawah. Tidak boleh tolak dari bawah. Yang 7 ini tolak 3 tidak boleh. Mesti dari atas turun ke bawah. 3 tolak 7 tidak dapat. Maka kita buat pinjaman. Ini 6. Kalau kena pinjam 1 dia tinggal 5. Dan ini yang 10 kita pinjam tadi itu bila dia pergi sa dia akan jadi 10 tahu sebab kita pinjam 10 maksudnya 10 tambah ini 3 akan jadi 13 tolak 7 sama dengan 6 dan 5 tiada mau tolak turunkan 5 jawabannya adalah 56. Oke, cara yang ketiga kita kena buat kita kena cari nomor 10 yang dekat. Kita tengok nomor 7 ini, kita kena jadikan dia 10 dekat. Kita kena cari 10 yang dekat. Jadi, kita kena tambah 3 supaya dia akan jadi 10 yang dekat. Jadi, kalau di sini kena tambah 3, di bahagian nomor di sini pun kena tambah 3. Jadi, 63 tambah 3 sama dengan
Ini sudah jadi 66. Jadi kita tolakkan seperti biasa. 66 tolak 10 sama dengan 56. Jawaban dia 56. Cikgu gunakan 3 cara tadi, tapi jawaban dia tetap sama, yaitu 56. Oke, contoh yang ketiga. Kira beza 28 dengan 42. Beza itu maksud dia tolak. Jadi kita kena bina ayat matematik tolak. Cikgu sudah cakap tadi, nomor yang lebih besar mesti di hadapan. Jadi kita sudah bentuk ayat matematik. 42 tolak 28 sama dengan berapa? Jadi kita lihat cara satu dalam perwakilan gambar ataupun petak ataupun blok. Ini gambar ini mewakili 42. Di nilai 40 ada 4 blok 10-10 dan di nilai sa ada 2. Tuh, 2. Jadi tolak 28. Tolak 28 maksudnya kita kena tolak dulu daripada sa. Ini 8, ini 2. 2 tolak 8 tidak dapat. Jadi kena pinjam daripada 10. Jadi 10 kalau ini 10 kena ambil letak sini, dia akan jadi seperti ini. Nilai di sini sudah jadi 12 dan di sini sudah berkurang 1 sebab kena pinjam dia tinggal 3. Jadi tolak 28 maksudnya di 10 kita kena tolak, kita kena potong 2 blok dan di sini kita kena potong 8. Macam ini. Jadi bakinya adalah ini tinggal baki dia 4, di sana nilai dia 4 dan di nilai 10 sudah kena potong 2 tinggal 1. Jadi jawaban dia 14. Oke. Cara yang kedua kita guna bentuk lazim. Ingat tempat nilai tempat sa dan nilai tempat 10. Susun ini nomor kepada nilai tempat yang betul. Kemudian tulis tolak, kemudian turunkan 28, tulis sama dengan besar-besar di sini dan kita akan mulai menolak daripada sa. 2 tolak 8 tidak dapat, kena pinjam daripada 4 tinggal 3 dan ini 2 akan jadi 12. Maka 12 tolak 8 sama dengan 4, 3 tolak 2 sama dengan 1. Jawabannya adalah 14. Oke, 14. Oke, cara yang ketiga kita kena cari puluh yang dekat. Kita tengok nomor yang kedua ini, kita kena cari puluh yang dekat. Puluh yang dekat dia ialah 30 kan. Jadi kena tambah 2 supaya dia jadi 30 dan ini pun kena tambah 2 juga. Ini 42 akan menjadi 44 apabila ditambah 2. Tolak kan seperti biasa. 44 tolak 30 sama dengan 14. Jadi jawaban dia 14. Semua soalan 3 tadi cikgu kira dengan 3 cara yang berbeza dapat jawaban yang sama, yaitu 14. Oke. Murid-murid akan membuat aktiviti pengukuhan di dalam buku aktiviti jilid 1 muka surat 102 hingga 105. Aktiviti 1 kira. Kira. Kita sudah belajar perwakilan gambar rajah tadi. Kalau di sini 20, ini 20 tolak 4. Maksudnya 4 ini kita kena tolak di sa. Jadi kita kena pecahkan 10 ini kepada sa. Dia sudah pecahkan, ini akan jadi 20 kan. Ini kita pecahkan tadi. Jadi kita tolak 4, kita matikan 4. Matikan 4, jadi baki dia tinggal 16. Oke, jadi dalam bentuk lazim kita susun soalan ini mengikut nilai tempat. Ini 20 kita letak ikut nilai tempat, itu nilai dia. Tolak, ini 4 letak di bawah sa. Jadi sifar tolak 4 tidak dapat, pinjam daripada 2 tinggal 1. Ini sifar tadi akan jadi 10. 10 tolak 4 sama dengan 6 dan turunkan saja 1 sebab tidak ada yang mau ditolak. Begitu juga dengan soalan B.
32 tolak 8. Ini 32 mau tolak 8 dari sini. Jadi 8 ini nilai dia sah. Jadi 1 daripada 10 ini kita kena pecahkan kepada sah. Seperti ini. Jadi nilai ini sudah menjadi 32. Jadi tolak ataupun potong 8, baki dia ialah 24 yang baki ini. Susun juga soalan ini kepada bentuk lazim, ini 32, tuh 32 tolak 8. Jadi kita kena tolak 2, tolak 8, tidak dapatkan. Jadi kena pinjam daripada 3 tinggal 2, dan 2 akan jadi 12. Sebab yang 10 kita pinjam tadi tuh dia akan jadi 10 kalau dia pergi di sa. Jadi 10 tambah 2 dia akan jadi 12. 12 tolak 8 sama dengan 4. Dan turunkan 2. Oke. Yang seterusnya ini tolak dalam bentuk lazim saja ini Jadi 3 tolak 8 tidak dapat, pinjam daripada 4 tinggal 3, ini jadi 13. 13 tolak 8 sama dengan 5, turunkan saja 3. Oke, ini 60 tolak 4 sama dengan bermula daripada sa. Sifar tolak 4 tidak dapat. Pinjam dari 6 tinggal 5, ini jadi 10, dan 10 tolak 4 sama dengan 6, dan turunkan 5. Jawabannya 56. Oke, bantu Arnab cari lobak merah tolak. Lukis laluan Arnab pada jawaban 8, 18, 28, 38, 48, 58. Murid kena kira nih macam ini cikgu buat pengiraan. 14 tolak 7 sama dengan 7. Ini 11 tolak 3 sama dengan 8. Ini murid kena buat pengiraan. Macam yang cikgu sudah ajar tadi. Ini 6 tolak 8 tidak dapat pinjam daripada 2. 2 tinggal 1. 6 akan jadi 16. Dan 16 tolak 8. 8 dan turunkan 1. Begitu juga dengan yang ini. Macam juga yang ini. Jadi apabila murid-murid sudah dapat jawaban semua, tengok laluan Arnab. Ini 8 kan? Ini 8. Ini 18. Ini 28. Jadi buatlah anak panah laluan Arnab. Oke, baik. Ini murid-murid kena sambung yang laluan Arnab tadi. Ini pula buat pengiraan bentuk lazim. Oke, ini. Oke, baik. Soalan yang ini, peta kosong dia di tengah-tengah sini. Murid-murid kena tolakkan. 2 tolak berapa dapat 4? Tidak dapat. Tiada kan? Tidak cukup tuh 2. Jadi kena pinjam daripada 4. 4 tinggal 3. Ini 2 jadi 12. Jadi 12 tolak ini 4. 8. Ini pun buat dalam bentuk lazim. Soalan E dia sudah buat. Cikgu bagi satu contoh soalan B. 53 tolak 18 sama dengan mula tolak daripada sa. 3 tolak 8 tidak dapat, kena pinjam dari 5. 5 tinggal 4. Ini 3 jadi 13. 13 tolak 8 sama dengan 5. 4 tolak 1 sama dengan 5. Jawaban dia 35. Oke, ini pun begitu. 38 tambah 2, 40. 62 tambah 2 sama dengan 64. 64 tolak 40 sama dengan 24. Oke, begitu juga dengan ini. Beza 28 dengan 81 ialah kena pena ayat matematik. Nomor pertama besar. Jadi kita kena cari 10 terdekat bagi 28. Kita kena tambah 2 supaya jadi 30. Ini pun kena tambah 2 supaya jadi 83. 83 tolak 30 sama dengan 53. Jadi itu saja pembelajaran kita hari ini murid-murid. Cikgu harapkan semua murid sudah menguasai pelbagai strategi pengiraan ataupun 3 strategi pengiraan yang cikgu sudah ajar tadi. Jadi cikgu harapkan semua sudah dapat menolak 2 nomor dalam lingkungan 100 dengan pelbagai strategi pengiraan. Sekian saja untuk hari ini.
dan terima kasih.